Sirka. Hey guys, welcome back to my new vlog. So guys, Zendaya gua jauh tangga sini. Try dah selalu tu mencip vlog. Mana end kamu bayang? Dah re mencip start kamu lagi baik. Zendaya tangga sini. Ah, bunga balik. Hasil sih, hasil ini jing pilih deh. Kali bapak nak ada. Ada jing pun dona, ada jing pun dona. Hai. Hello. Hello. Mami ni bawa album nak guna ni. Sudah semua pesan. So, jeng dari tangga sini, jeng dari ya movie naikan. Ambray movie apa? Tahun dengar. Ambray dah ni. Sari sari dah sampai. Tasu ringnya. Ringnya bertang nana ya ke ini Boro Kitchen. Tasu sanyu hotel mende. Malam ni kan 4 pagi ya. Meni bas nusi kan pas tahu tu setengah pas tu nak. Pas tu macam kat tu macam. Ih, khatan kena apa buat lagi ya? Nain si, pas tahu meni bas tan kena si kan empray. Khatan itu nain si, nain hai ni hai ya. Buat lihat tu jangan nak. Kau pinjau nak kena. Empray, isra, mamun itu pon dona ada, zana tabu kan buat yang mana. Empray, zeng kan itu kau pinjau. Empray ada zeng darah kasih kau pabu. So, zeng dah ingat kasih dah. Boleh macam ni mana kali? Mana neng kau lagi? Ah, mai, Yusuf apa tu? Siapa kau yang mana di sana tak? Kau lagi duduk di sana. Abi terapi berlia. Abi jadi ready ya, hamlo. Gambar berita we. Di dosa mereka bahar di tenggelam. Iya mama kaskuti ye, mama kaskuti. Sara sara. Ham logo ko bias milne bala ye, ek to. Ipun ura ke ni game rau, baju tu pun leh, tu pun leh sedih baik. So Zendaya ada hari membaik. Banyak teman baik, sorry. Dengan bapa tur ke Cisanga, baik. Dengan murun kamp dan jalan sana itu, jangan naik lagi. Bisa gak? Iya. Murun kamp batul ke depan. Dengan Cisang si kita. Baik di zam jaga sini dah boleh tang nena ya. Tapi kulja, mana boh? Wow, nice tak lu. Aisyah kalau kita orang kedaran dengan kemasan dengan nanti. Saya beli pun kan. Modern camp ni get. Kedaran mana itu? Get mana kasih? Jangan driver. Ambrang ni kan soli kasih. Salah salah.
Kamera video dong, mama kan yuk, mama deh kamera yang kecil ini. Gede, kari kamera gede, gede. Mereka di kuli kuli kuli. Bungulang kasih pas bungulang nua kasih apa? Jadi dah yau pulau macam mana? Tapi empray pulau macam ni macam zam, mana entah mana zam ke? Jadi mubia, kata macam mana? Tadi pernah kata, tapi kata ni pernah kata. Dah jadi atau sih jadi sih mubia atau sih naik sih jadi. Mubia tu salah kata ya, macam zam. Kita pospon. Wah, iman pasangan kerja. Selesai, sembunyi baik. Foto material, dry atau kita nggak mau biar, nggak mau tinggal ya. Kita sih dari shopping hari ini, nah. Gila, ibarnya gila. Nah, gua pun nih gila. Oh, gua pun yang kayak kerja. Wah, nunggu party. Party nang karena skut ini. Sora time. Oh, jing rasta suruh you. Ini nunggu. Eh, pesan di pesan tante menung setelah. Ayo sih kendar yuk. Komplek. Mak kahwin bunga mai. Deh. Aduh. Pasti bisa sama kita lihat termen bung bung. Gang ni lor. Gang ni lor. Gang ni betul na. No boda. Mama yang ni seperti mende ini. Kelang baik dia. Nampu bina ya. Mu bina ya. Logo ini ya. Mu bina ya nama mu bi. Mu bina ya. Mau apa sahkan nama mu? Ha, fokus ke dalam situ. Nampak tu sih. Nampak. Nampak. Pick sabi ya. Skudia sih dalam sana lah nama mana. Kalau buat rumor hang regen, try yang movie leh hang nane. Kali bukan apa bingkutingnya. Hang, kali bukan nado. Fokus ke dalam situ. Masa nak bisa?
Mayonnaise gulai di Bunda. Mau sih ya? A few moments later. Kadam, the end. Ay, saka niya muli din. So guys, hindi ba sa ay sayo gusto ko lang sabay. Nasaan ang mga bigla? Chino. Masanang ito. Interesting. Ang pati ko nila siya. Pati ako nila sa pusi sa susi ka. Masanang. Are, tishtan siya. Magandang ganun sa kanya movie ka.
चलो अभी हमारा रोंगिया जाने का टाइम आ गया तो बोल यंग देखो सो सो जिन दाई तो तुम लोग थाम से साथाम बो दाई करे का कहीं नहीं एक रोटा जा सीखना रे दुई मिनट आज ही मिनट जब बियोनो को तो मिसे बहुत खोर जा भाई अरे गला बजा भाई वीडियो का तो थैंक यू गाइस आगे वीडियो को जरूर देखने एंड थैंक यू बाय बाय गुड नाइट बाय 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 बोलो बोलो ना तुम भी बोलो बाय बाय बिग थैंक यू फॉर बीइंग हियर बहुत बहुत धन्यवाद